Abang orang Malaysia ke, bang? Ah, ya, saya. Abang dari sini, bang? Kita nak tanya abang soalan pasal Malaysia, bang. So, soalan pertama, ready, bang? Ah, ready. Negeri apa yang paling besar dekat Malaysia? Macam Sabah pun, kan? Saya pilih Sarawak. Sarawak? Betul. Soalan kedua berbunyi, negeri mana di dalam Malaysia yang mempunyai jambatan terpanjang? Pulau Pinang, saya rasa. Pulau Pinang? Pasti? Pasti. Betul. Negeri mana yang terkecil, bang? Rakyat dia 8 orang. What? Abang berjaya dapatkan 2 saja yang betul. Okey, bang. Terima kasih, bang. Dapat 2 jajah ni, abang share lah dengan girlfriend kalau ada.